2018. Yes. Last time Aiwan tak ada ni pun. Diam je, diam je. Ya ji sam jang jang dap. Ya ji sam sin dap.哎呀，一二三三日日啊，听到三个日先啊，五个日先，一二三日日。我认真，我直接有冇嗰个答咧 ？OK， 好未？好，一二三日。That's nothing. That's nothing. No, don't. It's not pain. Yeah, oh my god, you're so pretty. Cantik dia tebak. Yeah. Nice. Telur jangan makan dulu. Jangan makan telur. No seafood.